Okay. Uh, Assalamualaikum dan selamat sejahtera uh, kepada semua pelajar tiga tempat uh, bestari. Okay, uh, so hari ini uh, seperti uh, yang cikgu bagi awak untuk video yang pertama ni kita akan memperkenalkan awak lah. Kita akan memperkenalkan awak dengan kimia, yeah. The first topic that is introduction to chemistry. Okay, so introduction to chemistry, kita membawa you mengenali apakah itu kimia, apakah yang dimaksudkan dengan chemistry, what is chemistry, yeah. what are relation, relation of the chemistry to our daily life. Maksudnya, apa yang, apa kimia ni berkait dengan kehidupan kita. Ya, yeah. Sebenarnya kimia ni sangat berkait. Apa saja yang berada di sekeliling awak, semuanya Kebanyakannya merupakan bahan-bahan kimia. Okey. Ah so hari ni kita akan perkenalkan awak dengan bahan-bahan kimia ya. Yeah? And then we go to the scientific uh, investigation ya yeah? ataupun kita kata kaedah scientific, scientific method yang awak perlu tahu ya yeah? bila kita nak membuat eksperimen, apa yang perlu kita buat. Ah yeah? and then yang ketiga adalah rules and regulation in laboratory. Apa yang boleh dan apa yang tidak boleh. Awak buat semasa berada di dalam makmal. Okey, sebenarnya benda tu awak dah pun pelajari semasa awak tingkatan uh, mungkin satu, dua, tiga. Cikgu tak pasti, tetapi yang pastinya awak dah ada dia punya basic dia. Yeah, basic dia awak dah ada. Cuma kali ni kita lebih lagi bagi awak lebih lagi uh, mendalam tentang uh, uh, kepentingan awak mengikuti segala peraturan yang terdapat di dalam makmal. Okey. So, kita pergi kepada uh, yang pertama. Okay, introduction to chemistry. So, uh, at the end of the lesson, you will know about the development of chemistry and its importance in daily life. Okay, perkembangan kimia dan uh, kepentingannya di dalam kehidupan seharian kita. Uh, number two, one point two, scientific investigation in chemistry. Uh, per Penyiasatan saintifik di dalam uh, kimia, and then 1.3 application management and handling of apparatus and materials, uh, aplikasi, kemudian uh, pengurusan dan juga pengendalian bahan-bahan radas dan juga bahan-bahan yang terdapat di dalam makmal kita. Okey. so ini yang pertama semua betul cepatlah eh kita nak menyatakan maksud kimia state the meaning of chemistry state example of chemical commonly used in daily life apakah bahan-bahan yang biasanya bahan-bahan kimia yang biasa kita guna dalam kehidupan seharian kita generate ideas on the development of chemistry and the contribution of chemical technology to mankind okay awak menjana suatu idea tentang perkembangan kimia itu uh, dalam uh, kita kata me menyumbang ya, dalam teknologi kepada uh, manusia sejagat kita lah. State examples of career related to chemistry. So kita boleh tahu lah dalam uh, subtopik ini juga kita kena tahu juga apakah uh, bidang yang berkait dengan kimia, eh? kerjaya yang berkait dengan kimia. Awak belajar kimia mesti lah awak nak tahu kan? Kenapa aku belajar benda ni? Ya? Apa apa kena mengenai dengan kimia ni dengan masa depan aku? Ha, yang itu awak perlu tahu lah. Okay, So we go to the meaning of chemistry. Okay, so this is a very important one. The definition of the chemistry, what you have to know about the chemistry, what is the meaning, or uh, kita kata uh, apa yang dimaksudkan dengan kimia itu? Yeah, chemistry is a field of science that studies the structures, properties, composition, and interaction between matters. Okay, so apa yang dimaksudkan di sini? Kimia ni adalah suatu bidang sains yang mengkaji tentang struktur, ya, tentang struktur ni awak perlu awak perlu highlightkan di sinilah, ya, tentang struktur, properties, ya. Properties ni maksudnya apa? Properties ni maksudnya dia kata komposisi, ya, komposisi and then uh, eh bukan, properties ni dia punya sifat dia. Ya, composition, komposisi dan juga interaction between matters. Interaction between matters. Okay, so struktur, sifat, komposisi, dan interaction di antara between matters. Matters is jirim, ya. Yeah. Matters ni adalah jirim. Semua yang berada di sekeliling kita mempunyai jirim. Apa sahaja. Apa sahaja yang berada di sekeliling kita, meja awak, apa laptop awak, segala-galanya, uh, handphone awak, uh, semua, semua bahagian yang terdapat dalam handphone itu merupakan bahan kimia. Ya? Uh, handphone ada dalam tu ada silikon, ada ferum, ada besi, ada uh, kita kata mungkin koper di dalamnya eh, yang merupakan bahan-bahan kimia. Okay. So kita mengkaji tentang struktur Struktur ni suatu benda yang kita tak boleh nampak eh. Kimia ni benda yang kita banyak kena bayangkan saja eh? Kita kena bayang Komposisi composition dia Properties Properties ada sifat yang kita boleh kaji Sifat kimia dia uh, Kita boleh uh, Kita boleh kaji dia melalui eksperimen Ya yeah? Begitu juga dengan sifat fizikal dia. Sifat fizikal dia ada yang kita boleh lihat dengan jelas. Ada yang kita uh, perlu buat suatu eksperimen secara fizikal untuk dapatkan dia punya sifat, ya? komposisi, komposisi dia punya struktur bahagian dalam dia, atom dia, molekul dia, ion dia, yang itu yang kita tak boleh nak nampak hanya kita boleh bayangkan saja, ya? kecuali kalau kita ada Microsoft, uh, mikroskop elektron uh, dan di sekolah memang benda tu memang tak ada lah. Eh. Uh, so kita boleh lihat juga sebenarnya eh. dia punya komposisi dia, cuma uh, nak kata Awak boleh bayangkan macam dalam buku teks ni tidak lah eh? ha, Macam awak tengok tu, eh lain daripada buku teks, tidak Sebabnya benda ni uh, Dia berkaitan dengan teori Banyak berkaitan dengan teori ha, Teori ni maksudnya benda yang Kita hanya Kita kata apa Teori uh, kita kata benda ni bukan, bukan fact lah Bukan fact, bukan fakta okay? ha, So banyak benda yang dikaji Dan kita perlu bayangkan Banyak benda yang kita perlu bayangkan ya? ha, Tentang kimia ni Okey, ah uh, seterusnya chemicals in daily life, ya. Yeah. Kimia dalam kehidupan seharian kita. Okey, apa yang dimasukkan dengan kimia, kita dah bagi tahu tadi, ini adalah kimia yang berada di sekitar kita sentiasa. Awak sebenarnya sentiasa di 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 dikelilingi oleh bahan-bahan kimia ni. Yang awak sendiri pun kadang tak tahu benda tu adalah bahan kimia. Bahan kimia ni tidak semestinya berbahaya. Bahan kimia ini tidak semestinya Uh, tidak bagus ya yeah? banyak semua banyak bahan kimia yang bagus ya yeah? uh, yang digunakan dalam contoh kalau dalam food dalam makanan kita sebagai preservative preservative colouring ya yeah? flavouring colouring pewarna flavouring sebagai perisa preservative ni sebagai pengawet lah, untuk bagi bahan tu tahan lama kan uh, ok, antioxidant antioksida ia ya, mengelakkan bahan tu daripada berkulat ya stabilizer pun sama juga ha. dia dia ada fungsi-fungsi yang membuatkan bahan itu ataupun makanan itu menjadi lebih sedap tahan lama ya dia kita kata apa lebih menarik kita lihat ya lebih cantik itu adalah fungsi-fungsi bahan kimia dalam makanan ha. dalam dalam perubatan pula pun ya dalam perubatan dah tentulah memang sangat-sangat sangat-sangatlah sangat uh, meluas penggunaannya ya eh. antibiotik ya eh. antibiotik ni adalah ubat ya eh, yang kita perlu makan untuk membunuh bakteria antiseptik membunuh kuman pada luka-luka kita vitamin bagi menguatkan uh, kita punya tu, badan kita vitamin A, B, C dan sebagainya kemoterapi kemoterapi ini adalah suatu rawatan ya eh. rawatan bagi orang yang mengalami penyakit kanser ya eh so yang ni dia menggunakan dia menggunakan suatu uh, bahan radioaktif lah. Bahan radioaktif di sini uh, kalau tak silap cikgu adalah uh, tak silap cikgu radon dan sebagainya. Ha, uh, so yang kena tengok balik lah. Eh. Tapi dia menggunakan bahan kimia. Analgesik ya. Yeah. ni semua bahan-bahan yang kita gunakan dalam perubatan. Ok, agriculture. Agriculture dalam uh, pertanian. ya, yeah. uh, Dalam pertanian. Dalam pertanian kita ada herbicide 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 ni mungkin, uh, adalah bahan yang bagi dia tumbuh lebih banyak ataupun bagi dia lebih subur pesticide pesticide membunuh uh, membunuh apa kita kata serangga-serangga kan fungicide fungicide membunuh fungi baja baja fertilizer fertilizer ni memberikan pokok tu lebih subur hormon hormon pun sama juga eh? hormon sama macam fungsi fertilizer juga industri eh? dalam industri lagi banyak apa yang ada di sekeliling kita. Paint catnya eh. cat cat diperbuat daripada bahan-bahan kimia campuran bahan-bahan kimia, polimer polimer yang awak makan, polystyrene, glass, ha, sama gelas gelas lah, ha, gelas ada banyak yang kita buat cawan ada yang kita buat uh, pinggan ya eh. seramik seramik ha, ni bahan-bahan yang uh, terdiri daripada tanah liatnya eh. ha, kebanyakannya adalah tanah liat untuk buat periuk lah apalah kan bagi dia tahan lebih lama kan panas biasa seramik ni mahal lah kan detergent detergent membasuh membasuh pakaian ya dan juga untuk membasuh kita punya uh, lantai rumah dan sebagainya eh? coloring pewarna ha, pewarna ni macam macam lah guna dia ha, kadang tu dia orang guna untuk buat quitix ya quitix ni macam pewarna kuku pewarna macam macam lah pewarna rambut dan sebagainya Aloy. Ha, aloy adalah campuran dua ataupun lebih logam. Ya. Yang digunakan biasanya satu satu logam ataupun logam tulen dia tak kuat. Dia kena ada campuran logam yang lain. Supaya logam itu lebih kuat lagi. So, banyak bahagian-bahagian ni macam aloy semua ni dia ada dia punya topik dia yang tersendiri yang kita akan sentuh nanti kemudian. Ya. Okay. So, kita go through dengan... Uh, development in chemistry field and contribution of chemical technology ya. apakah sumbangan kimia ni apakah sumbangan uh, bidang kimia dalam kehidupan seharian ataupun di dalam di dalam kita punya uh, perkembangan semasa kita ya. okey yang pertama okey yang pertama kita ada food preservation with salt and sugar. Ini lebih kepada uh, kita kata dalam Uh, perkembangan dia di dalam bidang uh, food, yeah? dalam bidang pemakanan lah, uh, food preservation yeah? with salt or sugar. Ini maksudnya dia buat apa ni Dia buat ikan kering lah untuk bagi benda tu tahan lebih lama. Uh, kalau ikan segar apa semua ini ikan kering maksudnya ikan ikan masin lah kan kita panggil ikan masin. Okay, food preserva preservation by freezing. Uh, freezing pun sama, eh? proses kimia ya mematikan kuman pada takat beku di bawah takat beku kuman tidak boleh hidup so makanan pun tahan lebih lama food preservation using nano technology ha nano technology ni adalah teknologi yang agak barulah eh ha so ah uh, yang ni teknologi yang uh, ramai orang terokai sekarang ini uh, bread with nano capsule apa apa function dia awak boleh awak boleh search dalam internet apa fungsi nano ni ya? ada banyak artikel-artikel berkaitan dengan nano technology Okey, ini adalah bidang kejayaan yang kita relatekan dengan kimia. Okey, yang pertama kita ada biotechnology. Ah, ha, biotechnology ni berkaitan dengan uh, biomedik lah. Uh, biomedik dia berkaitan dengan penyelidikan bio, ya. Yeah. Researcher, researcher, researchers. Ya, yeah. biomedical engineer, ya. Yeah. Kemudian nanotechnology pun sama juga eh. Contoh kerjaya dia Kita ada uh, nanoteknologi engineer, food scientist uh, Ini semua berkaitan dengan kalau awak tengok engineer kan, engineer, engineer, engineer tidak semestinya buat rumah saja eh, ataupun buat bangunan saja. Eh. Dalam bidang kimia juga ataupun dalam bidang uh, perubatan, dalam bidang uh, makanan juga ada dia punya engineer-engineer dia. Eh. Ha, maksudnya uh, dalam kimia ni dia luas lah. Ha, bukan sekadar kimia fizik saja dulu orang kata fizik jadi engineer fizik dan kimia pun ada dia punya bidang engineering dia okey then farmasis ni biasalah pharma, farmasi maksudnya dalam bidang dalam bidang kita kata uh, apa yang dipanggil ah uh, farmasi tukul ni uh, so inilah dia dalam dalam bidang perubatan lah kan kita ada doktor kita ada farmasis itu yang biasa orang kalau ambil kimia ambil bio inilah dua benda yang dia orang nak jadi, nak jadi tapi nak jadi dua ni ha, kena betul-betul pandai lah betul-betul menguasai biologi dan juga kimia okey kosmetik ah ha, sangat banyak kosmetik sekarang ni kan ha, sekarang ni tak payah jadi ahli kimia pun boleh ya? Kosmetik timbang kilo Beli kat kilang je ha, Ambil kau Boleh boleh dapat macam-macam Ha? Uh, dia punya kita kata apa uh, Bagi putih lah uh, Pakai seminggu dah jadi putih Kulit merah-merah ha? Sebenarnya itu banyak Banyak kita kata Plumbum ya? Banyak plumbum Banyak chemical yang uh, Tidak baik Untuk kita punya kulit ya? uh, So berhati-hati ya Bila kita membeli Produk-produk Kosmetik ni ha? Ramai cikgu tahu nak cantik ya? Kita semua nak Nak jadi cantik Semua nak jadi Fulus Mulus semua juga kan ha? Kulit Susah orang perempuan kan ha, Terutamanya yang perempuan lah Memang semua nak jadi cantik kan Tapi berhati-hati ya eh, Biasanya belilah di di Dapatkan pada uh, Kita kata Kosmetik uh, Apa orang cakap Kedai kosmetik yang betul lah uh, Contoh macam Watson kan uh, Lagi kita ada Guardian Yang itulah banyak Yang berdaftar lah kita kata yang berdaftar Okey, kemudian green teknologi ya, ha, green teknologi, teknologi hijau. Ya, kita ada green teknologi kimia, ha, semua berkaitan dengan kimia lah. Ha, dan juga engineer, engineer juga berada dalam uh, skop yang sama ya. Okey. Okey, ini test ni cikgu akan bagi nanti lah bila dalam dalam buku awak lah. Okey, uh, kita go through cepat sikit ya. Cikgu tak nak ambil masa yang lama. Kita pergi terus kepada scientific investigation. Ni dah banyak sebenarnya. Awak pun dah buat benda ni ya. Uh, setiap setiap masa pun kita buat untuk design experiment, untuk menguji kita punya hypothesis. Investigation, investigate the effect of temperature on the solubility of salt in water using a suitable scientific method. Okey, ini adalah contohlah dia bagi. Kita nak design experiment, nak menentukan kita punya hypothesis. Okay, contohlah, cikgu bagi awak contoh yang paling mudah. Eh. Kita ada contoh. Yang pertama sekali, ya, uh, yang pertama bila kita nak design eksperimen, ya, yang pertama kita buat observation. Ya, yang pertama, mesti kita kena mulakan dengan, okay, yang ni dia cerita pasal, Mom, I have been, been stirring this salt for a long time. Why is there still salt in the solution? Why isn't the salt dissolve, dissolving? Boys, try adding some hot water into the salt solution. Okay, so maksudnya mak dia suruh masukkan uh, air panas di dalam uh, air garam itulah. Garam tu bagi garam tu larut dengan cepat lah. Sebabnya suhu yang tinggi memainkan peranan ya, bagi melarutkan suatu larut, suatu pelarut di dalam larutan. Okay, first making observation. Contohlah cikgu bagi kat awak-awak ada sebuah basikal lah eh. sebuah basikal di luar rumah awak. Kemudian awak tengok basikal tu pula um, dia punya rantai dia uh, dah berkarat. Rantai je berkarat tapi bahagian lain body, bahagian handle semua tak berkarat tapi rantai dia berkarat. So you you making an observation. So di situ you tengok. Okay, kena uh, eh rantai dia berkarat. Ya. Yeah. Awak gunakan mata awak. Dia kata apa? Using a sense of sign, hearing, touch, taste or smell to gather information about an object or an phenomenal taking place. Okay, awak menggunakan segala deria awak untuk me mendapatkan maklumat tentang objek ataupun fenomena yang berlaku di sekeliling awak. Okay, kita gunakan. So, di sini kita tengok. Gunakan mata kita. Kita tengok. Kita pegang. Sentuh dia jadi agak kasar eh, sebabkan dia berkarat. Okay, so, kemudian kita buat inference. Ah, ha? Kita buat inference. Inference ialah kita tanya balik kenapa rantai itu berkarat, kenapa bahagian lain tidak berkarat. Ha. Okay, making an inference, kita buat inference dulu. Ha. Kita tengok, kita punya bahagian tu dia uh, kita apa bahagian body kita tu kita cat kan? Ha. Dia punya handle pun kita cat. Semua tu adalah uh, cikgu nak sentuh semua tu adalah besi lah sebenarnya. Eh. Besi uh, bila kita cat. Dia tak berkarat Tapi bila kita tak cat dia tak berkarat So kita buat inference di situ Inference kita adalah uh, Apa kita kata Kita punya Apa tadi tu Rantai Rantai basikal itu Berkarat kerana uh, Rantai itu tidak dicat Itu uh, yang simple lah kan? Sepatutnya ada banyak lagi faktor lain kan Okay then identify the problem uh, Kenapa uh, Awak kena tanya dulu Kenapa uh, Kenapa benda tu berlaku kenapa benda itu berlaku pengaratan kenapa pengaratan itu berlaku ha, dah tentulah daripada air dan juga udara yang terdapat di sekeliling itu menyebabkan pengaratan kan making making a hypothesis ha, making hypothesis ni awak buat hipotesis hipotesis awak mesti berkait dengan rantai tadi ya ha, berkait dengan rantai tadi contoh awak buat uh, kata uh, Hypothesis hipotesis ni penting ya awak kata rantai tidak akan berkarat apabila rantai itu dicat eh okay. so making hypothesis ah chat boleh mengelakkan rantai daripada berkarat so sama juga ya yeah. hipotesis awak buat and then kita teruskan dengan variables ya yeah. kita tentukan pemboleh ubah kita pemboleh ubah ada 3 uh, responding variables uh, apa responding pula first sekali kita ada kita ada apa uh, manipulated variables responding variable and fixed variable Ha, manipulator maksudnya pemboleh ha, ubah dimanipulasi pemboleh ubah bergerak balas dan juga pemboleh ubah dimalarkan so yang ni awak kena tentukan ketiga-tiganya ya bila kita buat eksperimen okey controlling the variables maksudnya awak kena dalam dalam buat eksperimen tu kena fix kan kalau variable ada variables yang fix variable contoh ya awak tak boleh ubah dia lagi yang awak kena kawal pemboleh ubah itu nanti bila kita buat eksperimen kita boleh nampaklah bagaimana kita nak mengawal pemboleh ubah okey dan kita plan eksperimen macam mana kita nak buat eksperimen tu macam mana kita nak apa yang kita nak buat nah first untuk elakkan kita punya tu kita kata tadi kita chat so apa bahan-bahan kita chat kita kan kita chat planning eksperimen ha, keluarkan chat chat bahagian tu tinggalkan selama selama beberapa, beberapa kalau chat ni kalau besi ni kita kena tunggu lama sikit lah mungkin dalam satu minggu kita letakkan di kawasan yang agak panas ke kan ataupun yang tidak berbumbung kan untuk kita tengok berlaku tak pengaratan itu lagi Okay, ha. so kita planning the experiment. Collect data. Lepas tu kita collect lah, kumpul data selepas seminggu tu kita tengok. Berlaku, berkarat atau tak berkarat. Kalau benda tu tak berkarat, bermaksud eksperimen kita berjaya. Interpreting data. Interpreting data maksudnya awak menganalisis data awak tadi. Collect and then menganalisis data, making a conclusion. Last sekali making a conclusion. Uh, making a conclusion adalah kita ambil daripada kita punya hipotesis tadi. Hipotesis kita diterima ataupun tidak. Ya. Yeah kita katalah apa cat boleh mengelakkan besi ataupun rantai besikal daripada ber, daripada berkarat ya yeah? so hipotesis diterima okey so itu adalah contohlah so awak kena tahu daripada awal tadi first making and observation ataupun kita buat pemerhatian yang kedua membuat inference making and inference yang ketiga identify the problem menentukan masalah kita ya yeah? menentukan masalah yang keempat membuat hipotesis yang kelima menentukan pemboleh ubah yang keenam mengawal pemboleh ubah yang ketujuh kita plan eksperimen ataupun kita merancang eksperimen yang ke-8 collect data mengumpul data yang ketujuh yang kesembilan interpreting data ataupun kita um, mentafsir data interpreting adalah mentafsir data yang ke-10 kita buat uh, kesimpulan yang yang terakhir dah tentulah Kita buat report lah Kita tulis report ya okay. So yang ni cikgu tak nak tengok Makan masa yang agak lama di sini Nanti kita akan buat yang lain Ok 1.3 yang terakhir I uh, go through very fast here Okay, explain the type of function of safe protective equipment and safety in laboratory Demonstrate method of managing and handling apparatus and materials Communicate about emergency management Procedure in experiment ya. Maksudnya awak cik, uh, Explain the type of function of self-protective Maksudnya segala bahan yang terdapat di dalam tu Cikgu kena explain pada awak lah Contoh-contoh uh, macam Kita ada apa ni uh, Code tu kan uh, Kita ada Kita panggil uh, Baju makmal kan Baju makmal And then kita ada Kacamata keselamatan tu Google tu Google tu Google kan Google Google dan topeng muka ha kita ada sekarang ni pun memang semua orang pun pakai topeng muka kan sebabkan covid-19 ni kemudian kita ada sarung tangan sarung tangan dibuat daripada getah tu kita kena pakai sentiasa sekiranya kita mengendalikan bahan-bahan kimia yang kita kata toksik ya ataupun kita kata dia ada concentration yang tinggi ya yang boleh menyebabkan kita tentang kita terhakis so kita kena pakai okey dan kasut makmal kasut makmal ni tak, tak ada pun ya? kita pakai kasut sekolah. Jadi kita pakai kasut. Jangan pakai selipar. Ha, Kadang-kadang benda itu akan ha, terpercik. Terkena pada kita punya bahagian ha, anggota badan kita kan. So, menyebabkan mungkin berlaku ha, benda yang tak elok lah. Kadang-kadang ha, kulit kita sensitif dan sebagainya kan. So, kita cuba elakkan. Demonstrate method of managing of handling apparatus and material. Kita cikgu kena demonstrate sebenarnya method dia. Ha, so, yang ini kita buatlah di sekolah nanti ya. Cikgu harap awak akan dapat datang dengan lebih cepat lagi lah. Communicate about emergency management procedure in laboratory. Ha, ini tak ada apa pun ya. Kita just bagi tahulah apa prosedur kalau berlakunya kecemasan dan sebagainya. Okay, general rules. Ha, yang ini macam biasalah. Ha, general rules. Kena pakai apa yang cikgu sebutkan tadi tu kan. Ha, kena pakai segala-galanya tu. Tengok where. Dalam buku teks pun ada ya. Ha, sangat banyak dalam buku teks tu. Wear safety shoes, wear glove. If uh, necessary, wear safety goggles. Food and drink are pro, pro, pro prohibited. Maksudnya tak boleh lah, memang tak boleh lah makanan masuk dalam. Eh, wear laboratory coat. Keep the laboratory uh, clean and tidy. Use breathing equipment. If necessary, ya nah, ini, ini pun sekarang ni dah wajib lah kita pakai goggles kan? Uh, Ada yang lain tu. Macam biasalah kita obey all warning signs Maksudnya warning sign pun awak kena tahu warning sign tu Apa benda yang berbahaya dia ada Bahan-bahan radioaktif dia punya Dia punya warning sign dia berbeza Hazardous maksudnya bahan tu beracun kan? Ataupun bahan tu menghakis dan sebagainya Okay, laboratory coat, safety, glass, laboratory shoes, memang tak ada lah. Chemical resistant glove, And then face mask oh, Face mask pun Face mask yang biasa eh, Bukan face mask yang kita biasa guna uh, Untuk COVID-19 ni kan Okay, yang ni bahagian di belakang Emergency shower and eye wash Yang ni pun ada dalam makmal kita Makmal kita baru Tak ada masalah eh, untuk semua ni Makmal kimia eh. So, yang ni Kalau berlaku apa-apa emergency awak Terkena pada bahan-bahan kimia yang membahaya eh, Ataupun terkena pada mata awak uh, Gas klorin ke Uh, awak terlepas kita punya gas-gas yang bahaya hidrogen kau terhidu dan sebagainya. Uh, terus pergi ke kawasan ini ya yeah? ataupun terbakar ke kita tak naklah benda tu berlaku kita kita elakkan kan. Apa-apa yang berlaku kita terus saja pergi ke kawasan yang belakang ni tarik dia punya picu ni ya yeah? tarik picu ni and then dia akan keluar air lah. uh, awak boleh uh, basahkan diri awak di situ untuk elakkan ataupun kalau mata cuci bahagian mata awak. Jangan pegang dengan tangan tau. Dia kena letakkan dalam letakkan pada air biar air saja. Mata awak tu air yang buat kerja dia. Okey, so itu prosedur-prosedur uh, yang awak perlu tahu lah sebab tahun ni kita akan buat lebih banyak eksperimen ya sebab awak adalah batch yang akan buat amali hidup ya ataupun amali yang uh, awak perlu buat sendiri ataupun kertas tiga tu amali. Uh, hands on kita kata ya. uh, So banyak eksperimen kita kena buat supaya awak mahir ya. ok and then fire extinguisher dalam apa jua makmal mesti ada fume chambers ya. makmal kita ada ya. fume chamber kita yang baru lagi so memang segala-gala berkaitan dengan uh, kita kata gas-gas yang beracun gas-gas yang uh, akan uh, menyebabkan kita sesak nafas ke bahan-bahan kimia yang berbahaya semua kita akan buat di dalam fume chambers Ha, sebab semuanya akan pergi naik ke bahagian ataslah ha, dia akan pergi keluar ikut bahagian atas tu so tak ada kena pada kita ah ha, yang ni pun kita handle with care lah ha, biasa kalau dulu cikgu buat sendiri uh, pelajar buat sendiri ya zaman-zaman cikgu dulu tapi sekarang ni kebanyakannya cikgu pun tak berani sebab kadang-kadang pelajar ni main ha, kalau awak menunjukkan sikap yang baik bila kita buat eksperimen ya ha, cikgu akan benarkan awak buat sendiri ya ha, kalau tidak cikgu kena demo lah. demonstrasi lah pada awak Okey ini tak ada apa masalah pun ya. Eh. Okey hand wash biasa awak dah tahu. Okey ha so ini adalah bahan-bahan dia dan dia punya fungsi dia boleh baca nanti ya. Eh. Tak ada masalah pun. Ah uh, ini semua dah ni. Okey so yang lain tu tak ada apa storage. Ah uh, bahan-bahan kimia akan disimpan mengikut dia punya ah uh, dia punya tahap tahap dia punya bahaya dia kan ha, ada bahan kimia yang disimpan di dalam kebuk whatsapp ada bahan kimia yang disimpan sekadar biasa di rak yang biasa ada bahan kimia perlu disimpan di dalam peti ais dan sebagainya ada banyak eh. so itu semua bergantung kepada jenis bahan kimia itu berbahaya ataupun tidak berbahaya okay, ada bahan kimia ada ada jenis-jenis logam yang tak boleh terkena air langsung ha, bila terkena air dia akan reaktif sebab tu kita bila nak mengendalikan bahan kimia itu perlu lebih berhati-hati ya dapatkan nasihat daripada cikgu ah ha, jangan main sentuh suka hati kalau cikgu cakap bahan tu bahaya ha so hati-hati bila kita nak gunakan ha so sebab itu bahan-bahan kimia ni dia punya storage dia pun berlainan ya eh. ha, nampak sama ya eh. kebanyakan bahan kimia ni dia colorless tidak ada warna ha so nampak macam sama tapi dia punya tahap tahap dia tu berbeza ya eh. tahap bahaya dia tu berbeza perlu berhati-hati okey ha ini kita nak kita nak disposal of chemical bagaimana kita nak dispose maksudnya kita nak buang bila kita dah guna bahan kimia tu bila kita dah buat eksperimen dah habis eksperimen macam ni kita nak buang so ada cara dia ha, ada cara-cara dia yang ini kita biasa kena hands on ya maksudnya bahan-bahan tu sendiri awak lihat and then contoh di sini kan substance with pH below than 5 and then pH uh, uh higher than 9 maksudnya rendah daripada 5 tinggi daripada 9 ni adalah ini adalah asid dan yang ini adalah alkali. Ya, yeah? so strong acid and strong alkali lah. Ha, keep in close label container. So, kita simpan ni dalam bekas yang berlabel. Jangan tak ada label ni. Takut nanti kita terpegang. Kita ingat air biasa kita pun minum habis. Jahanam ya. Yeah? Ha. Ingat kat ini air, air ni air biasa sah so, minum. Okey, ha. so mesti berlabel. Ha. itu semua memang memang kalau tak berlabel Memang kena lah pembantu makmal dan juga ceku yang menjaganya tu kan. Benda-benda ha, macam tu, urusan-urusan pengurusan lah kita kena laporkan. Emergency management procedure in lab. Okay, ni tak ada apalah. So, awak kena tengok. Kita dah buat dah dalam lab tu memang dah ada dia punya emergency. Kalau emergency berlaku, awak perlu follow dia punya step-step dia yang terdapat dalam makmal tu. So yang ni bukan satu isu lah Benda-benda ha, macam ni tak ada tak, tak susah pun eh untuk kita ikut okay. Mercury spill ha, Mercury spill Mercury is volatile at room temperature Mercury ha, cik, cik, Kalau kita sentuh satu lah eh Mercury eh. Mercury ni adalah suatu benda yang ha, Suatu logam yang wujud dalam keadaan cecair pada suhu bilik Satu-satunya logam yang wujud dalam keadaan cecair pada suhu bilik Kebanyakan logam ataupun kita kata majoriti logam bila dalam suhu bilik dia dalam keadaan pepejal. Ya, apa saja yang ada sekeliling awak tu adalah adalah logam ya. Ha, besi di tangan awak tu kalau awak pakai jam kan. Ha, kemudian ha, segala galalah ha, yang ada pada awak tu. Ha, kita punya rak lah kat rumah kan, ha, almari kita semua besi tu semua adalah logam tapi mercury berbeza. Mercury dia dalam keadaan cecair. So apabila berlakunya pecah eh? pecah ataupun kita punya termometer dalam termometer ada merkuri merkuri uh, dia dia kita kata apa dia sensitif dengan haba lah eh. sebab tu bila kita demam kita gunakan termometer yang mengandungi merkuri dalam dia dia akan cepat uh, naikkan uh, suhu kita naik dia akan dia sensitif dengan haba eh. Uh. ok so kalau benda ni pecah eh, merkuri is volatile at room temperature maksudnya merkuri ni dia mudah meruap pada suhu bilik maksudnya bila dia jatuh saja pada lantai dan sebagainya, dia akan meruap. Meruap ni maksudnya jadi gas. Ya? Dia jadi gas yang berbahaya masuk dalam kita punya udara dan kita pula tersedut. Ya? bila dia tersedut tu, dia adalah logam berat. Ya, logam berat ni bukan senang nak keluar daripada tubuh badan kita. Bila logam berat ni masuk dalam kita punya salur darah, dia akan menyebabkan salur darah kita pecah. Ya, so, itu yang berbahayanya. Bila masuk dan darah pecah, kita memang susah nak diselamatkan. Kalau kandungan merkuri kita tu yang kita tersedut tu tinggi ataupun kita pegang merkuri tu merkuri tu akan absorb masuk dalam kita punya kulit eh? sebab kulit kita ni macam membrane eh. Ha, dia boleh menembusi kulit kita dan membrane yang nipis lah kita katakan ha, so dia boleh menembusi kulit kita dan habis eh? so berhati-hati bila termometer pecah lari terus keluar maksudnya bukan lari lah kan maksudnya awak terus keluar daripada kawasan makmal ha, kita akan uruskan lah ha, biarkan tu satu satu tempoh mungkin pembantu makmal yang akan uruskan semua tu ok, uh, so ini contoh-contoh dia ataupun bila kita terkena mercury poisoning ni inilah apa yang akan berlaku ok, uh, so boleh baca tengok uh, di diaria di ni maksudnya ciri-ciri kan chest pain rasa sakit pada dada kita uh, susah nak bernafas sakit kepala uh, itu semua-semua adalah dia punya simptom dia okey okey ini tak ada apa so Alright, so kita habis takak tu, yang lain semua adalah latihan. Latihan cikgu akan bagi nanti uh, dalam uh, telegram, so awak boleh jawab latihan-latihan. Kita selesai bab satu, cikgu tak nak ambil masa yang lama untuk bab satu. Bab satu ni lebih santai lah cikgu cakap. Eh. Kita kenal dengan kimia itu, uh, kita tahu apa itu kimia, kita tahu bidang-bidang yang berkait dengan kimia, tahu uh, tentang kita kata rules and regulation. Aa, yang perlu kita buat di dalam makmal and then kita tahu juga kaedah saintifik yang dah biasa kita buat pun sebenarnya eh. cuma kita ulang balik saja. ok itu saja daripada cikgu untuk hari ini aa, untuk video kali ini so video akan datang kita masuk pada bab yang lebih serius iaitu bab 2 kita kenal dengan aa, tentang atomic structure eh. atomic structure ni aa, lebih lebih mencabar sikit lah eh. so awak kena bayang banyak kena bayang mungkin cikgu akan masukkan video sikit lah untuk awak tengok nanti Okay, that's all for uh, for this video. Uh, I see you next time. Thank you. Okay, so assalamualaikum dan selamat sejahtera.